Tahu tak? Kita ambil apa malam ni? Tada! Baru habis balik prank Mama Rose. Kita ambil fruit cheese, fruity cheese by Nas Adina. Serius. Dia bagi sejuk beku. Nampak-nampak. Memang kena makan ni sejuk-sejuk. Okey. Baling pula tepak marshmallow. Abang nak tunggu cair dah. Memang takkan tunggu cair lah. Kita memang kena makan sejuk-sejuk. Macam madu. Sebab tak ada bagi macam ni. Macam makan ABC tapi versi fruity cheese. Sila lah order Nas Adina, okay? Sarah.